buat bercakap dalam majlis mm. dan itu yang timbul ah mm. uh, dan penggabung sunnah yang disebut mm. tadi mm. yang ada satu ustaz kita di mm. di di apa timur apa pantai, pantai timur, timur ah, pantai ini. timur yang kata penggabung sunnah depa tu kata sesat Imam Nawawi mm. dia pun tak boleh bagi mm. bukti apa pun sampai ke sudut tapi hanya dia nak kata sebab tu dia geram mm. dan dia create cerita-cerita seperti itu bila kita suruh dia bagi bukti dia anak kata kalau anda bagi bukti nak tau jawatan masalahnya ha, Bila orang kata ha, Contoh hmm. Harta di dalam mazhab perbahasan ahli kalam um, um, Ataupun di dalam isu-isu akidah kan? Bukanlah Kita ni terlalu sangat mengangkat isu itu Menjadi isu umat yang hmm. nombor satu Tapi bila orang kata Allah Ta'ala itu Ada bagi Allah itu tangan yang layak dengan kebesaran ya. dia tidak menyamakan Allah dengan makhluk dengan makhluk dia dah kata sura laisa kamisli syai. Allah ya? tak sama Tapi oleh kerana otak dia yang tajsim hmm. dia kata kalau tangan mesti sama dengan tangan hmm. kita. Hmm. Dia tidak ada penafsiran dia kerana dia telah dia yang menyamakan Allah dengan makhluk. Hmm. Kan? Orang Arab ada cerita Rock Sudik kepala-kepala hmm. kepala, kepala ayam. Kepala Satu orang buta kata bila-bila buta dia celik sekejap yang dia tengok ialah kepala ayam. Hmm. Lepas tu dia buta balik. <laughs> Setiap kali orang cerita kat dia dia kata, "Ah, miss misluruh Siddiq." Kan? <laughs> Adakah dia seperti kepala ayam? Dia <laughs> ayam? itu sahaja yang dia nampak, dia nampak reference nampak dia. dia. Uh, reference dia itu sahaja. Bila orang kata Allah Taala <laughs> turun, <laughs> dia tak faham kalau turun daripada atas ke bawah <laughs> macam gitu tu. Meninggalkan tempat tu. Meninggalkan tu? tempat. Itu istilah yang digunakan dalam hadis. Kemudian dia kafirkan orang Mereka ni kata Allah Ta'ala ni ada kaki Mereka hmm. turun macam mereka turun Turun tak naik-naik Kita kata Allah turun dengan layak dengan kebesarannya hmm. Layak dengan makna yang layak bagi kebesarannya kan? hmm. Maha suci Allah daripada disamakan hmm. dengan makhluk hmm. Kerana manusia terima yang macam tu. Tapi oleh kerana ini ialah khilaf yang berlaku hmm. di Dalam sepanjang sejarah perbahasan hmm. teologi hmm. Tapi masuk mari Bukanlah kita kata salah belajar di pondok hmm. dan seumpamanya Tapi soalnya ialah Soal metodologi Bagaimana kaedah, kaedah mempelajari disiplin keilmuan Ilmu ada disiplinnya hmm. Bila belajar ilmu ada disiplin Cara menilai fakta hmm. menganalisa fakta hmm. Kemudian memahami konteks fakta hmm. Dan bila orang dia belajar satu aliran hmm. Dia ada putus Selain daripada masyarakat syafi'i Tak boleh hmm. orang. Selain daripada guru dia kata tak boleh Hmm dan dia tak ada analisa Dia kata Imam Ghazali Oh bakali Ruat Ibn Tamiyah Come on man <laughs> Imam <laughs> Ghazali Tahun 500 lebih Ibn Tamiyah Tahun 700 lebih <laughs> <Biar> <laughs> Itu sampai benda-benda Asas seperti itu Awak gagal hmm. Kemudian awak bercakap Dalam majlis dan Itu yang timbul hmm. Uh, dan yang dah perkara sunnah yang tersebut hmm, tadi hmm. yang ada satu ustaz kita di, hmm. di, di di, apa timur atau pantai Timur pantai Timur, ha, pantai Timur. <tuk> yang kata kampung sunnah dia tu kata sesat Imam Nawawi hmm. dia pun tak boleh bagi bukti hmm. apa pun sampai ke sudut. tapi hanya dia nak kata sebab tu dia geram hmm. dan dia create cerita-cerita seperti itu bila kita suruh dia bagi bukti dia kata kata kalau ente bagi bukti nak tak ya hmm. dia tak boleh bagi bukti dah setahun lebih dah setahun lebih dah masuk ke kampung lain baru next kampung sunoh so macam ni punya nilai kualiti budi akhlak izah khasa ma fajar apabila berkelahi cahat, kata Nabi itu yang telah membinasakan dunia keilmuan hatta membinasakan hubungan antara manusia pun bila berkelahi guntu tak kata kita cari apa hmm. benda kita nak boleh kata pada guntu Dituduh pengikut bawah pula tak oh, tahu apa oh, telan takutlah. ini adalah hmm. krisis pemikiran ha, pemikiran dan krisis budi sebenarnya yeah. ha, krisis akhlak ok kita balik pada Dr. Abu Hafiz jadi Dr. Datuk ada sebut Dr. Rora ada sebut tentang manhaj ahli hadis kita tak akan jumpa satu manhaj yang paling adil insaf dalam menilai manusia melainkan manhaj ahli hadis Hatta orang salih macam mana pun Kalau tak boleh pakai riwayat Dia tak pakai-pakai Hatta bapak dia kalau da'if pun Dia kata da'if orang kita ni masalah dia dia tak apa nak boleh nilai doktor ni mesti tak pakai kepiah oh. oh. kan kadang-kadang orang ni dia, dia, boleh buat video pula dia banding dia ambil muka kapten tu dia kata tak apa ada nur muka tok syekh ni ada nur terus dia buat kesimpulan tak boleh pakai kapten Nabi Pidah ni hmm. Macam mana? Tu nak tahu Tengok ke muka ya buat bandingkan muka pula ambil muka kau orang tu. Oh, dia kata tak ada cahaya, muka kelam sikit apa semua. Kan? Ha. Dia tak pakai lampu kat bawah. Dia tak dulu, pakai lampu kat bawah. <laughs> kan? Cinta, tu, ha, kan? Se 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 muka kelam tu muka gelap. Patut dia ukur pula sebab besar sebab kecil jumpa menara apa semua. Sama, sama muka kelam yeah. tu muka gelap. Muka kelam, tu orang panggil panggil. Oh, oh gelap kita gelap. kita kan international. Ya. Yeah. Muka gelap. Kita tak kelam sebab ada cahaya. Selamat kelam. Okey. Okay bila sampai main muka-muka ni bahaya juga kan hmm. bila kita tengok uh, apabila disebutkan oleh uh, Datuk Mufti dan sahabat saya Prof uh, Rozaimi dia ada dua keadaan pertama keadaan yang mana dia jahil hmm dan sehinggakan perbincangan kita kadang-kadang ia ia perbezaan pandangan bukanlah perbalahan hmm. yang begitu tajam ia satu benda yang normal dalam kehidupan biasa dan di dalam kesarjanaan Islam hmm. dan uh, bila sebahagian tu buat komentar Habislah lah apa nak jadi para agamawan telah bergaduh bertelagah hari-hari dia tak tahu dalam buku-buku sebelum daripada ini apabila siapa yang membaca yang betul-betul seperti -betul -betul saya katakan yang betul-betul tidak jahil yang membacanya uh, contoh antara yang saya suka juga dengan sahabat saya Ustaz Salman pun, antara yang suka untuk membaca ketika kami uh, di di universiti oleh adalah buku al muhalla bil athar oleh Ibn Hazm bahkan ada banyak sirah sebab kami masuk dalam debat Uh, bahasa Arab di universiti. Hmm. Jadi saya tengok perangai dia adalah dia akan tengok ambil beberapa sirah Ibn Hazmin kerana ada dia banyak kepada kepada macam rat ataupun menjawab orang lain. Bahkan ada pandangan Ibn Hazmin ketika dia menjawab kepada Abu Hanif pandangan dalam mazhab Hanafi terhadap uh, berlakunya Terfasahnya secara automatik di antara suami dan juga isteri tatkala berlakunya si ayah uh, melakukan sumbang mahram perkataan tu dia tidak dia buat secara umum tapi sangat tajam dia kata apa la yuqalu hadzal kalam illa fi kharijil islam ha, hmm. macam dia nak fit takfir tapi dia tak dia tidak ta lah siapa yang dia nak katakan tu hmm. tidaklah bercakap pandangan ini melainkan orang itu hmm. berada di luar hmm. daripada Islam kerana patut Ibn Hazm bin bawalah menyatakan bahawa ini bukan daripada Islam tidak ada dalilnya hmm. tidak ada apa memang ada siapa pun kalau kita lihat nanti akan lihat ada berlakunya perbincangan panjang antara tokoh besar Al Imam Malik radhiyallahu an dan hmm. juga uh, Ibn Ishaq. Isunya isu pribadi. Isu pribadi. Kita uh, tahu ada banyak benda yang lain termasuk nasablah nah. dan juga yang ni. Tetapi dia pergi ke mana? Nanti bila dia hukum Ibn Ishaq, dia akan kesan kepada dia itu ke, uh, sampai ke, uh, kepada riwayat-riwayat hadis, pemalsu hadis dan sebagainya. Ini benda yang Manusia itu dia Dia bercampur di dalamnya Untuk menjadi orang yang munsif Dan juga dalam waktu yang sama Dia ada unsur manusia itu tadi Sebab itu ada sebahagian pandangan itu Kita tidak mengwar-warkan hmm. Kerana ini adalah kelemahan Peribadi hmm. Tokoh sekalipun Manusia kan? Manusia Tapi ada Ibn Hazmin itu Dia punya hebat Yang dia sebut muhalal dan sebut sikitlah. Ma'al Muhalal itu hebat eh, eh, Dia punya level in, Intellectual itu hebat Tapi kadang-kadang orang kritik Ibn Hazmin ini salah satunya Kerana itu tadilah Bila dia ber Rot rod penawangan orang tajam sangat dia punya sebahagian <tuk> tu <tuk> tajam dia dalam tajam dalam, dalam lisan <tuk> ibn hazmin tajam dia tabban <tuk> li hadzal qawl wa dia celaka pendapat ini dan tuan punya pendapat ini sekali dia tu abu hanifah <tuk> Uh, umpama dia, dia jadi mubasyir lah juga yang maksudnya tapi Ibn Hazmin maksudnya walaupun dia intelek bagus tapi terlalu tajam cara dia rot itu kadang-kadang menimbulkan juga masalah padanya hatta orang apabila dia kata pada termiti mana termiti majhul dia kata man abu isa majhul siapa abu isa Termizi, majul Orang seperti Imam Termizi Dia kata majul Orang kata Perkataan ini bukan Rosak Termizi Rosak hang Hang tak kena Dia muhadi Maksudnya Tapi maksudnya Anda ambil sikit lah Nak komentar Demikian hebat Ibn Azmin Tapi apabila melampau sikit hmm. apabila berkelahi memberi kesan yang negatif dan pada diri. Apa dunia. apa yang cantik hmm. di situ adalah tidak ada, uh, wujud para ulama dan sarjana lepas daripada menegur. Perkara ini wujud dan tegur bahkan sehingga ada sebahagian yang yang mengambil jalan yang lebih kesufian ataupun tazkiyatun nafs tidak uh, pandangan Ibn Hazm itu diambil dan dijadikan wujukan hmm. tapi mazhabnya tidak berkembang. Hmm. Antaranya adalah kerana Ketajaman Zahiri dia ha, Zahiri tu Yelah Kalau nak di dibandingkan dengan pengasas awal Daud Zahiri dengan dia Dia mungkin lebih terkenal Lebih, lebih banyak tulisan dia hmm. Tapi dia tetaplah, uh, uh, Ia tidak berkembang Seperti empat mazhab yang, yang utama itu hmm. Dan Kalaulah kita boleh lihat Daripada peringkat manusia Kalau belajar tentang ilmu hadis Satu orang yang adanya Truthfulness Piousness Dia baik, dia salih hmm. Kita menilai yang kedua adalah Betulruat tentang retentive memory dia, hmm. kekuatan akal dalam hafalan dia itu, sebab ia untuk dalam hadis itu dia perlu sangat-sangat hmm. sangat menjaga ada wujudnya tawafur syuru khamsa ataupun uh, the fulfillment of this five criteria lima itu. lima lima syarat hmm. tersebut itu akhirnya setelah kegagalan melihat kepada uh, keluasan khazanah hmm. wujudnya perbeza, perbezaan dan juga perbalahan sama ada ia perbalahan yang biasa normal ataupun tajam. Ia bukan lagi jahil Ustaz Ahmad Dia sebenarnya jahat, jahat. Berbanding jahat, dengan jahil, dia sebenarnya jahat Dia tahu, kalau lah tukur Ataupun uh, yang berada Di seberang sana, yang mendengar Ucapan Dr. Rozaimi ke Dr. Maza Ataupun Ustaz Ahmad sendiri juga kan hmm. Bila dia mendengar, dia bukan Tak tahu latar belakang dia hmm. Dia bukan tak tahu apa perbincangannya hmm. Dan kita yakin Kalau dia datang daripada universiti-universiti moden Ini adanya fiqh mukaran dia akan ada perbandingan, per, perbandingan hmm. tersebut adanya comparative hmm. study yang memang kita ajar hmm. kita datang daripada universiti kita tahu sama ada itu elektif ataupun ia adalah satu subjek wajib hmm. kita tahu benda itu dibudayakan dalam 10 20 30 tahun yang lalu ia benda yang wajib diketahui hmm. tapi oleh kerana ada perangai yang jahat hmm. ada dia tahu kalau yang ini point kalau aku boleh twist benda ni boleh jatuhkan betapa ramai saya tahu hmm. kadang saya lihat uh, orang yang datang termasuk di perkampungan Zuna hmm. jumpa dengan Dr. Ruzaimin juga hmm. Dr. Mazah dia kata selama ni saya maki hmm. selama ni saya akan apa share dengan orang tapi selepas saya terbuka hati mungkin hidayah daripada hmm. Allah kerana makian yang yang dahsyat ini sehingga kan satu tahap ada manusia yang jujur dan ikhlas dia kata takkan teruk sangat dia ni hmm. kan boleh tak aku nak tengok dia ni secara peribadi? punca dia daripada pendakwah Tok Tok guru yang buat macam tadi dah, buat cerita tu. Betul. Ha. Sebab dia perlu untuk mengekalkan apa, hegemoni, ha. kekuasaan dia, penguasaan dia terhadap pengikut dia. Hmm. Kalau pengikutnya itu diberikan kebebasan untuk berfikir, dicerdikkan, silap-silap dia pun akan ditanya. Hmm. Ha, maka berlakulah halangan-halangan, jangan hmm. banyak bertanya itu kan. Uh, ha. Supaya dengar sahaja. Ha. Ada ramai memang yang berkata, sebab dia dengar ada orang yang Ramai-ramai. Sebab dia, jadi kata, dia, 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 dia dengar maki. Ah dia kata dak dia kata hmm. orang kata pembunuh ni teruk susah. apa. Aku nak pergi tengok <tuk> apa dia buat apa. Hmm. dan mereka datang jumpa kita minta lah dan sumbamanya hmm. dan Hatta pengikut pengikut sebab tu kita mungkin boleh menipu manusia dalam sepaw masalah yeah. tapi nah sepaw manusia sepaw masalah di hujung tu dia ada fitrah hmm. manusia hmm. tapi kita tak dia, semua manusia kita tak ada seburuk mana seorang pencuri dia pun tidak akan berfikir untuk anak dia menjadi pencuri kan hmm. jadi dia akan ada suatu <laughs> tunggu saja sajalah ketika mana pemburukan ataupun proses menghina ataupun menjatuhkan hmm. seseorang orang akan mula berfikir dan dan para pendakwah pun ramai kadang-kadang apa ilah kawan-kawan kita sama ada di kalangan selebriti ke artis hmm. dia tunjuk dia kata oh kena maki kena hina tak apa sabar hmm. akan ada satu masa hmm. dia mungkin menjadi pintu kepada hidayah dan petunjuk Allah dan orang kenal kepada agama dan kita pun tak pernah untuk paksa orang uh, ah kadang-kadang orang duk jadi apa salafi tak jadi salafi kan hmm. keluar masuk walaupun setakat puluhan tahun kita di sini tak adalah borang yang kita kita apa kita isi kan hmm. uh, benda orang kita terbuka bahkan kita pun antara yang paling rajin menawarkan untuk berdebat. Hmm. Kalau kita salah berhujah. Berhujah. Antara saya fikir Gelanggang debat yang pertama di Perlis itu Saya menjadi mediatornya dengan Abu Syafiq Ketika itu pun saya pun dah separuh gila untuk deal dengan dia hmm. kan? nah, Sebab dia akan berhujah dengan kita Dengan syarat kita juga, Dia kata yang ini bukan syarat Quran dan juga sudah hmm. Jadi di sinilah uh, Akhirnya Ia antara dua pilihan awak mereka ini jahil yang mana most of the time they are not ignorance they are not ignorance tapi yang yang pasti adalah mereka jahat kerana sampai melampau pada darah Datuk selalu sebut uh, pepatah tu kan dia yang pukul aku lepas tu dia menangis, dan banyak sangat kita tengok banyak dia penduduk cerita Datuk sebut pegang kita pun orang-orang pun macam-macam kan -macam orang mari di perlis ni ramai Depa kata perlis tak bagi baca doa, tak bagi berzikir, kan? Sehingga macam-macam bila orang main tengok tak ada pula. Ada yang kata depa kata perlis tak bagi kunut, aku pi perlis lima kali kunut. <laughs> Lebih pula. Lima kan? waktu. Lima waktu 5 kan? Bulan bulan. Dan, bulan ha. Lah. Dan benda macam tu sebut tu cantik juga. Kita boleh tak boleh menipu manusia kan sepanjang masa akhirnya benda tu. Kita mungkin boleh menipu manusia hmm. Ha. manusia separuh ha. masa. Ha. Ha. Tak boleh tipu semua. Tak, Ayuh. boleh semua semua lah. semua masalah. Masa yang panjang.